helikopter lagi dah Iman ni. Eh, siapa nombor tujuh tu? Siti Baba! Iman! Perhatian kepada pasukan kita juga. Sila datang ke kaunter silakan pada A juga. Caza kacau dia. Susah dah rakam. Perhatian kepada pasukan PG3 Girls dan pasukan SKPSHC, anda diminta ke kaunter semakan padang B sekarang. Diulangi, perhatian kepada pasukan PG PG3 Girls dan pasukan SKPSHC, anda diminta ke kaunter semakan padang B sekarang. Perhatian kepada pasukan B-Tasker, sila datang ke kaunter silakan pada A sekarang. Terima kasih. Perhatian kepada pasukan SKPSHC, pasukan SKPSHC, anda diminta ke kaunter semakan padang B sekarang. Hey.
Di bawah! Kacau dia! Di bawah! Asal bola dia pula?